Sudah ada pihak yang berminat untuk membeli Malaysia Airlines Berhad meski kerajaan belum membuat keputusan muktamad berkaitan masa depan syarikat penerbangan nasional itu. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad yang mengakui masih menyayangi syarikat itu mahu Malaysia Airlines kekal sebagai syarikat penerbangan negara. Namun kekangan keuangan menyebabkan kerajaan sukar untuk membantu mengekalkan syarikat itu. Ada pihak-pihak tertentu yang ingin membeli emas. Jadi kita tidak tolak. Kita nak kaji sama ada kita perlu jual ataupun tidak. Ternampak bahawa pengurusan setakat ini walaupun kita memilih pengurus daripada luar masih juga emas mengalami kerugian. Jadi satu daripada caranya ialah dengan menjual. Bagaimanapun itu bukanlah satu-satunya pilihan yang ada untuk kerajaan menangani masalah tersebut, masuk mengekalkan MAS tanpa perlu dipindah milik. Sama ada kita nak tukar pengurusan ataupun kita perkecilkan ataupun kita perbesarkan, kita mempunyai banyak pesawat yang tidak diguna sepenuhnya dan ini menyebabkan kerugian. Beliau memberitahu pemberita di lobi parlimen.